Semalam Anwar Ibrahim mengatakan sebahagian besar isu dalam laporan ranking daya saing dunia 2024 telah pun diselesaikan. Persoalannya, apakah isu yang telah diselesaikan ini? Bolehkah Kementerian Kewangan Malaysia senaraikan kepada rakyat isu yang selesai tersebut? Saudara dan saudari Malaysia jatuh 9 mata daripada ranking ke-25 semasa zaman Perikatan Nasional berbanding sekarang ini ranking ke-34 semasa Kerajaan Madani. Dan kenapa perkara ini berlaku? Jika sedara baca laporan penuh Ranking Daya Saing Dunia 2024, maka sedara akan faham Anwar Ibrahim ni dia cuba sedaya payah untuk menipu dan membohong bagi menyembunyikan kegagalan beliau. Laporan ini sedara terbahagi kepada empat bahagian, iaitu prestasi ekonomi, kecekapan kerajaan, kecekapan perniagaan dan juga infrastruktur. Dan jika sedara lihat pada prestasi ekonomi, Ekonomi dalam negeri jatuh 19 mata, perdagangan antarabangsa jatuh 3 mata dan indeks harga jatuh 1 mata berbanding daripada tahun sebelumnya. Manakala bagi kecekapan kerajaan secara keseluruhannya jatuh 4 mata berbanding daripada tahun sebelumnya yang merangkumi kewangan awam, dasar cukai, perundangan kebajikan masyarakat dan juga polisi dalam perniagaan. Bagi kecekapan perniagaan Jatuh juga 16 mata secara keseluruhannya berbanding daripada zaman Perikatan Nasional di mana nilai produktiviti dan kecakapan jatuh 17 mata. Amalan pengurusan dan takbir urus jatuh 11 mata. Sikap dan nilai jatuh 6 mata. Serta pasaran buruh dan kewangan jatuh 4 mata. Dan laporan yang terakhirnya infrastruktur juga jatuh tiga mata berbanding zaman Perikatan Nasional yang merangkumi infrastruktur teknologi jatuh tiga belah mata. Infrastruktur asas jatuh dua mata. Ini menunjukkan bahawa bukan sahaja daripada sudut kelemahan ringgit yang berterusan, malah Malaysia juga mempunyai masalah daripada sudut pentadbiran. Dan pelabur tidak yakin, pelabur-pelabur luar ini tidak yakin untuk datang ke Malaysia yang menyebabkan Malaysia dikira sebagai negara yang kurang berdaya saing. Ini ternyata kegagalan kerajaan sedia ada yang dipimpin oleh jemaah menteri dan perdana menteri yang tidak kompeten untuk masa depan Malaysia. Jika keadaan ini berterusan, sudah tentu Malaysia akan ketinggalan ke belakang berbanding negara-negara rantau Asia yang lain. Pelabur juga akan lari ke negara uh, Indonesia, Thailand dan sebagainya yang lebih berdaya saing berbanding Malaysia.